Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua murid-murid. Okey, jadi cikgu uh, adalah daripada tim Eureka Science SPM. Kita akan meneroka tentang topik-topik kritikal dalam tajuk Science SPM. Dalam tim ini ada enam orang cikgu Science SPM iaitu cikgu Jamil, cikgu Zawani, cikgu Nurul Hizan, cikgu Syahida, cikgu Nurul Akma iaitu saya sendiri dan cikgu Nurul Liza. Okey, untuk saya, saya akan present tentang tajuk... Kadar tindak balas. Ini adalah tajuk tiga kata lima bab empat. Biasanya pelajar bila tengok tajuk ni, dia memang takut. Murid-murid ha, takut sungguh tengok tajuk ni. Ha, sebab dia kata tajuk kimia ni, dia tak boleh masuk dalam otak dia. Okey, so hari ni kita tengok betul ke tajuk ni menakutkan. Okey, jom kita tengok. Sebenarnya, kita tengok dekat subtopik yang pertama, 4.1 point satu, pengenalan kadar tindak balas. Sebenarnya, kadar tindak balas ni benda apa? Okey, cuba pelajar tengok dekat sini. Tindak balas adalah proses yang menukarkan, okay, tengok yang dekat yang cikgu merahkan tu, tindak balas yang menukarkan bahan menjadi hasil tindak balas. Okey, contohlah macam dekat sini. Jom kita tengok. Contoh, bahan kita dekat sini adalah kertas dan prosesnya adalah kertas ini dibakar. Proses pembakaran kertas. So, bahan original adalah kertas. Jadi, bila kita bakar kertas tu, kertas semula terbakar dan hasilnya pula adalah menjadi abu. So nampak tak proses menukarkan bahan menjadi hasil tindak balas daripada kertas menjadi abu. Tengok yang seterusnya pula. Okey, yang seterusnya kalau cikgu bagi buah-buahan saya sayuran. Okey, prosesnya apa dia? Prosesnya dia makan. Okey, kita makan buah apple. So apa yang berlaku? Bila kita makan buah apple, benda tu masuk dalam perut dan berlakulah proses pencernaan naan. So daripada buah apple bertukar daripada bahan iaitu buah-buahan bertukar menjadi hasil iaitu hasil penjeneraan dalam kita punya perut. Okey, begitulah dia. Sekarang kita tengok dekat sini. Tindak balas ada dua jenis iaitu tindak balas yang cepat. Yang kedua, tindak balas yang perlahan. Cepat dan perlahan. Masalahnya apakah beza tindak balas cepat dengan perlahan ni? Okey, jom. Kalaulah keluar soalan banding beza tindak balas cepat dan perlahan. Jadi kita pun tengoklah tindak balas cepat dan perlahan ini. Alright. Bersamaan yang dekat sini adalah dua-dua tindak balas ni bahannya akan berkurang. Bila berlaku apa-apa tindak balas, semua bahan yang kita gunakan pasti akan berkurang. Dan bila bahan berkurang, hasilnya akan bertambah. Okey, sekarang kita tengok pula kalau tindak balas itu cepat Oke okay, tengok betul-betul term ni term tindak balas cepat. Okey. Kadar tindak balas termnya kita guna perkataan tinggi. So tindak balas mesti guna cepat tapi kalau ada perkataan kadar kita guna perkataan tinggi. Tindak balas cepat, kadar tindak balas tinggi. Okey kalau tindak balas perlahan apa pula? Ah ha, tindak balas perlahan, tindak balas cepat kadar tindak balas tinggi. Jadi tindak balas perlahan kadar tindak balasnya rendah. Tinggi lawannya rendah. Okey, dari segi masa. Kalau masa tindak balas untuk tindak balas cepat, masanya adalah singkat. So, singkat lawannya adalah masanya ada masa tindak balas untuk tindak balas perlahan. Masanya adalah panjang. Okey, seterusnya. Mari kita tengok apa maksud kadar tindak balas. Tindak balas tapi ada perkataan kadar dekat depannya. Okey, apa maksudnya? Sebenarnya dia adalah perubahan kuantiti bahan atau hasil tindak balas per unit masa bila sebut kadar dia mesti ada per unit masa apa-apa perkataan yang ada kadar dia mesti akan per unit masa okey jadi daripada situ bahan atau hasil tu macam mana kita nak kira dia benda apa tu sebenarnya dia boleh jadi isi padu gas kita boleh apa ni record isi padu gas boleh jadi juga jisim pepejal boleh jadi masa, kepekatan dan sebagainya. Okey, jadi daripada sini keluarlah satu formula kadar tindak balas iaitu ha iaitu macam kita tengok kadar tindak balas sama dengan okey, perubahan kuantiti bahan atau hasil tindak balas per masa. Macam mana kita nak guna formula ni? Ha ni yang pelajar-pelajar takut ni. Dia takut sebab dalam tajuk ni nak kena guna kalkulator. Tapi sebenarnya bila kita nak jawab soalan, kita hanyalah cari clue-clue yang penting sahaja. Okey, jom tengok contoh soalan dekat sini. Okey, dia bagi 0.3 pita magnesium. Bila kamu nak kira, kamu nak buat pengiraan, kamu cari dalam soalan tu benda apa yang ada nombor. Fokus dekat situ saja. So dia kata dekat sini 0.3 pita magnesium bertindak balas dengan asid hidroklorik cair berlebihan sehingga lengkap. Ha, dia bunga-bunga ayat dia tu. Dalam masa 30 saat. Ha, cuba tengok dekat situ. Jadi, kita pun tahu tadi formula kadar tindak balas. Kadar tindak balas bahan atau hasil per masa. So, bahan kita adalah magnesium. Masa kita adalah 30 saat. So, macam mana kita nak kira dia? Kita pun cubalah tekan kalkulator. Kadar tindak balas sama dengan 0.03 gram per 30 saat, maka kita dapat 0.01 gram per saat. Unit ambil je yang atas perkan dengan yang bawah. Boleh juga tulis sebagai gram S minus 1. Okey, 4.2. Ha, dalam tajuk ni senang sebab ada dua, dua je satu topik. 4.1, 4.2. Ha, 4.2 ni adalah faktor-faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. Yang ni very easy, simple saja jom kita tengok kalau kita nak kadar tidak balas yang tinggi maksudnya kita nak tidak balas tu berlaku dengan cepat dengan pantas buat sekejap siap buat sekejap siap okey macam mana kita nak bagi tidak balas tu tinggi yang pertama sekali suhu dia kita tinggikan dia contohlah kan kita nak buat larutan gula kita nak bancuh air gula kan ha, mak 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 cakap oi oh, tolong bancuh air gula kita mesti akan gunakan air yang bersuhu panas ha suhu dia tinggi air panas So, supaya gula tu mudah larut. Yang kedua, kepekatan bahan tindak balas yang tinggi. Ha, asid, contoh asid yang lebih pekat tu. Dia lebih cepat tindak balas berbanding asid yang cair. Tekanan pun tinggi. Ha, contoh, tekanan tinggi macam kita nak masak daging. Okay, masak daging guna periuk pressure cooker. Ha, tinggi tekanan, so dia cepat sikit. Kadang tindak balas tu lebih tinggi. Yang ada mangkin. Kehadiran mangkin bila kita letak sesuatu untuk mempercepatkan tindak balas dan juga yang menggunakan saiz yang lebih kecil. Okey, mari kita tengok contoh aplikasi dalam kehidupan kita. Contohlah kan kita ni suka minum serbuk koko pagi pagi. So, melarutkan serbuk koko lebih cepat dalam air yang mempunyai suhu yang tinggi. Kalau kita bancuh serbuk koko, kan kita guna air panas. Ha, maka dia akan cepat larut. Jadi bila dia cepat larut kalau tidak balas so mestilah tinggi. Kalau kita bancuh dalam air sejuk, ha sampai sampai berapa lama? 30 minit pun tak lalu larut lagi koko tu. Jadi itu maksudnya kadar tindak balas tu rendah. Lagi apa lagi dalam kehidupan seharian? Kita nak basuh pinggan. Kita nak basuh pinggan kita nak guna sabun yang cair ke sabun yang pekat? Ha kamu pun tahu jenama-jenama sabun kan? Jadi mestilah kita nak kena guna sabun yang pekat ha, supaya pinggan kita tu cepat sikit siap basuh. Ah ha, guna sabun sikit dah boleh basuh banyak pinggan. Contoh kan pernah ada iklan tu kan, mencuci pinggan sehingga ke Singapura. Contoh. Okey ha tu tengok kalau sabun yang cair kadang-kadang balas dia rendah sebab dia lambat untuk basuh semua pinggan. Lagi aplikasi dalam diri dalam kehidupan, masak daging lebih cepat dengan menggunakan periuk tekanan tinggi. Kita pun tahu daging ni susah lembut jadi kalau kita gunakan periuk tekanan, maka dia akan cepat masak. So bila tindak balas tu cepat, maksudnya kadar tindak balas tu tinggi. Okey lagi? Ha kalau kita guna periuk biasa, periuk biasa lambat masak juga tapi lambat. So maksudnya bila lambat, kadar tindak balas tu rendah. Okey. Lagi, kalau kita nak masak daging lagi, contoh kita nak buat sate kan. Ha kita nak masak ayam contoh. Kita masak yang bersaiz yang lebih kecil supaya dia cepat masak. Kita buat sate. So yang lebih cepat masak tu kadar tindak balasnya adalah tinggi. Sama juga kalau kita ambil seketul ayam kita terus panggang ha macam ni kan. Lambatlah masak dia. Jadi itu adalah kadar tindak balas rendah. So semua faktor-faktor ini dia ada dia punya eksperimen dia. Okey, jadi dalam dalam bab 4 tingkatan 5 ni dia ada eksperimen, ada empat eksperimen yang kita kena explore. Jadi jom kita nak tengok penerokaan eksperimen-eksperimen tersebut. Ha, jadi pelajar-pelajar semua tengok dekat sini. Faktor yang pertama adalah faktor saiz bahan tindak balas. Okey, cuba tengok dekat setup eksperimen ni. Okey, mula-mula sekali kan kalau kamu tengok, dekat situ ada buret yang uh, diterbalikkan di dalam sebuah besen. Okey, nampak? Dia terbalikkan dalam sebuah besen. Okey, kemudian kenapa kita terbalikkan biuret dekat sini? Sebab kita nak mengumpulkan gas dalam biuret tersebut. Haa, ah, okey. Kemudian cuba tengok dalam kelalangkul ni. Dalam kelalangkul ni dia letak asid hidroklorik cair yang akan bertindak balas dengan cikgu kosongkan dekat sini tau. Bertindak balas dengan sesuatu sekejap lagi. Okey, so bila dia berlaku tindak balas dekat sini, kemudian dia akan mengumpulkan gas ke dalam biuret tersebut. Okey, sebagai contoh lah kan. Katalah mula-mula kita masukkan dulu aa, ketulan marmar. Ha. Bila ketulan marmar ni bertindak balas dengan asid hidroklorik cair, dia akan mengeluarkan gas tau. So, gas ni akan keluar dan lalu ikut salur perhantar tersebut masuk ke dalam buret. So, cukup je 30 cm cube, cukup je 30 cm padu, kita akan stopkan kita punya jam randik. Okey, let's say lah kita buat yang kedua. Yang kedua, kalau tadi ketulan, yang kedua kita masukkan pula serbuk marmar. -mar. So, bila masukkan serbuk marmar, -mar, sama juga. Kita buat, kita rekod masa untuk mengumpulkan 30 cm3 gas. Lepas tu, kita cuba analyse kita punya data kita. Dan daripada data tersebut, kita dapat tengok untuk serbuk marmar, -mar, masa dia cepat. Okey, bila masa cepat bermaksud kadar tindak balas dia tinggi. Ha jadi sebaliknya lah untuk ketulan. Kalau ketulan pula masa dia lambat. So bila masa lambat maksudnya kadar tindak balas dia rendah. Okey, yang tu adalah eksperimen size eksperimen pertama. Okey, set up eksperimen yang sama kita guna untuk faktor yang lain iaitu faktor kehadiran mangkin. Okey, perasan tak dekat sini? Eh macam sama je susun atur dia kan memang susun atur dia sama bezanya hanyalah bahan dia. Ah ha, nampak dekat sini. So bila susun atur dia sama maksudnya dia akan rekod benda yang sama iaitu dia akan rekod masa untuk mengumpul 30 cm padu gas. Ah ha, jom tengok bahan dia. Dalam kelalang kon ni dia letak asid. Asid nak bertindak balas dengan siapa? Ah ha, yang pertama sekali kita letak ketulan zinc. Nampak tak ketulan zinc? Okey, so bila zinc bertindak balas dengan asid hidroklorik cair, dia akan mengeluarkan gas hidrogen. Gas hidrogen akan masuk, naik ke atas salur pahantar dan pergi ke dalam biuret. Ha, so, bila cukup 30 cm padu, kita akan stopkan jam randik kita dan kita tengok berapakah masa yang yang dapat. Ha, so, kita dapat dekat sini. Untuk ketulan zinc, masa dia agak lambat. Bila masa lambat maksudnya kadar tindak balas apa? Ha lambat maksudnya kadar tindak balas dia rendah. Jadi macam mana nak bagi cepat? Ha ni nampak tajuk ni kehadiran mangkin. Mangkin tu sebenarnya adalah bahan untuk mempercepatkan tindak balas. Dalam kata lain mangkin sebenarnya adalah bahan untuk meningkatkan kadar tindak balas. Jadi kita lupa letak satu mangkin dekat sini iaitu larutan kuprum 2 sulfat. So, bila letak mangkin dan kita rekod dia punya masa, terbuktilah bahawa dengan adanya mangkin, masa dia akan menjadi semakin cepat. Bila masa dia cepat, maka kadar tindak balasnya tinggi. Biasanya dalam eksperimen ni, pelajar dia takut dia tak faham macam mana nak rekod ni, apa ni? nak rekod ni, nak rekod gas masuk dalam buret ni. Okey, jadi sekarang cikgu nak tunjuk satu video. Kamu tengok video ni. Okey, tengok video ini. Kemudian kamu tengok macam mana dia buat. Dia campurkan bahan-bahan dia. Lepas tu, macam mana dia rekod gas yang masuk ke dalam buret tersebut. Okey, jom kita tengok video ini. Tuangkan asid hidroklorik cair sebanyak 4 sentimeter padu menggunakan silinder penyuka okay. dan tuangkan ke dalam ke dalam so, kan ke dalam masukkan ketulan zinc ke dalam asid hidroklorik tutup dengan segera dan mulakan jam randik kacaukan sedikit goncangkan sedikit supaya tindak balas berlaku perhatikan ada gas dibebaskan ke dalam cm padu gas yes, dikumpulkan hentikan jam randik Okey, baiklah. Ah, ha, tadi kita dah tengok dua eksperimen tentang dua faktor. Okey, eksperimen yang ketiga, cuba tengok tajuk kat sini. Faktor kepekatan bahan tindak balas. Yang ni senang je eksperimen ni sebab dia guna bahan-bahan yang simple. Dia ada kelalangkun, bawah dia ada kertas yang bertanda X, nampak tak X tu? X tu kita lukis lah sendiri. Dan bahan dia pula dekat sini adalah larutan natrium thiosulfat dengan asid sulfuric. Okey, sebab dia kata faktor kepekatan. Jadi kepekatan siapa yang kita nak ubah dekat sini? Ah, ha, kepekatan natrium thiosulfat lah. Okey, jadi kita ubah ke perkataan natrium tiosulfat dan kemudian kita akan rekod masa untuk tanda X tu hilang. Bila kita buat eksperimen ni nanti, bila natrium tiosulfat bergabung dengan asid sulfurik, nampak ni, natrium tiosulfat bergabung dengan asid sulfurik, dia akan membentuk satu bahan pepejal yang bernama sulfur. So, sulfur tu semakin lama semakin banyak. Semakin banyak, semakin banyak, lama-lama dia akan tutuplah dia punya tanda X ini sebab dia berbentuk pepecah. So dia cover, tutup, tak nampak terus. Ha, macam tu. Okay. So kita akan rekod masa untuk tanda X tu hilang. Jadi sebab ini adalah tajuk kepekatan, jadi kita ubah-ubahkan kepekatan larutan natrium tu sulfat. Kita ubahlah menjadi lima uh, jenis kepekatan, 0.04 yang paling cair sekali, 0.04, 0.08, 0.12, 1.6 dan 0.20. Jadi kan berdasarkan apa yang kamu dah belajar Kamu pun tahu Kamu tengok kalau kepekatan tinggi Maka tindak balas tu akan berlaku dengan lebih cepat ha, So antara semua-semua ni tindak Kepekatan yang paling tinggi sekali adalah 0.20 mol per dm3 ha, Jadi 0.20 ni Bila kita rekod dia punya masa Masa dia akan jadi paling cepat Maka terbuktilah dekat sini Semakin bertambah kepekatan bahan tindak balas semakin berkurang masa untuk tanda X hilang. Okey, kalau kamu tengok setup eksperimen ni tadi kan. Setup yang sama ni juga digunakan untuk faktor yang seterusnya iaitu faktor suhu. Ha, jadi kita pun akan buat benda yang sama iaitu kita akan rekod masa untuk tanda X hilang. Jadi, tengok bahan. Bahan pun sama, natrium natrium tiosulfat dengan asid sulfurik. So, kita akan ubah-ubahkan dia punya suhu dia sebab kita nak tengok okey kalau suhu dia macam ni, ah masa dia macam mana. So, kita pun ambil lah lima jenis suhu. Suhu bilik, suhu bilik ni dia ah macam, -macam lah. Dia ikut keadaan bilik semasa tapi normally dalam range 25 hingga 30. Okey, suhu 35, suhu 40, 45 dan 50. Ha nampak semakin meningkat. Naik 5 5 5 5 5. Dan kamu tengok dekat sini kita pun tahu tadi kan kita dah tengok contoh kan kalau nak bancuh gula mesti guna air yang lebih panas supaya gula cepat larut. Jadi kita pun tengok dekat sini suhu yang ke 50 itu masa dia akan lebih cepat. Ah ha, maka tengok je ayat kat bawah ni. Semakin bertambah suhu bahan tindak balas, semakin berkurang masa untuk tanda X hilang. Okey dekat sini cikgu nak tunjuk satu video. Okey, nampak tak tadi? Ah, ha, bila tanda X tu hilang, kita terus stopkan kita punya jam randik. So, nampak ni jam randik kan? Ha, jam randik bentuk dia macam ni lah. So, kita akan tengok sampai tanda X tu hilang. Kalau kita guna suhu yang tinggi ataupun kepekatan yang tinggi, memang dia akan menggunakan masa yang sekejap je tak sampai satu minit pun dah hilang dah tanda X tersebut. Alright, jom kita tengok yang seterusnya. Ha, seterusnya, cikgu nak bagi contoh soalan. Belajar, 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 mestilah kena jawab soalan kan? Ha, jadi cikgu bagi beberapa contoh soalan. Ada soalan objektif, ada juga soalan soalan objektif daripada kertas satu, ada juga soalan daripada kertas dua. Untuk kertas satu. Ha, cuba tengok soalan dekat sini. Okey, dia cakap dekat sini. Antara berikut, yang manakah tindak balas cepat jadi kita pun tengoklah ada A ada B ada C ada D yang mana satu yang cepat respirasi respirasi tu bernafas cepat tak bernafas pertukaran oksigen dengan karbon dioksida cepat ke lambat ha kita kena fikirlah betul penapaian contoh kita nak buat tapai lah kita nak buat tapai berapa lama kita ambil masa dia satu hari dua hari tiga hari ha pengaratan adakah tambah air terus berlaku karat ha so kita boleh detect kat situ cepat atau lambat dan fotosintesis. Ha bila pokok menyerap karbon dioksida adakah terus pokok tu membesar? Ha nampak. Okey so antara semua ni so yang mana satu tindak balas yang cepat yang terus berlaku serta-merta jawapannya adalah respirasi. So inilah tindak balas yang cepat. Soalan yang seterusnya. Tanya lagi. Antara proses berikut yang manakah tindak balas cepat? Okey, kalau kamu tengok kan ada tulisan hitam, ada tulisan biru. Soalan sains dia macam itulah. Dia ada bahasa Melayu dan dia ada juga bahasa Inggeris. Macam biasa, A, eh, penapaian. Ha, tapai tadi kan? Penapaian beras. Pengaratan paik besi. Pembakaran dan juga fotosintesis. So, antara semua ni yang mana satu yang kita buat terus dapat hasil dia. Yang mana satu yang cepat. Ha, so, jawapan dekat sini adalah... Pembakaran arang. Bakar arang terus lepas tu lama-lama jadi abu. Ha, sekejap je. Kita letak api terus terbakar. Ha, nampak tu? Proses yang cepat. Okay. Alright. Soalan yang seterusnya. Ha, cuba tengok gambar kat sebelah tu kan. Tengok pun tahu tu gambar skru-skru yang berkarat. Okay. Rajah menunjukkan keadaan jenis logam. Apakah jenis tindak balas yang berlaku? Bila dia cakap jenis tindak balas, maksudnya jawapan dia sama ada cepat atau perlahan saja. Ah, ha, jawapan C dengan D ni hanyalah bunga-bunga jawapan sahaja. So pengaratan cepat ke perlahan? Cepat ke perlahan? Mestilah perlahan. Okey lagi, macam mana lagi contoh soalan kadar tindak balas? Ha, tengok lagi contoh. Alright, cuba tengok dekat atas tu. Seorang murid menjalankan satu eksperimen untuk menyiasat kadar tindak balas antara asid dengan ketulan zinc. Alright, kita pun tengoklah dia bagi jadual. Okey, cuba tengok dekat masa ni. Ha, kosong sampai 180. Isi padu dia pula. Kosong sampai 35, 35, 35. Oh, ada banyak 35 dekat sini. Okey, kalau kalau murid-murid tengok. Eh. Okey, 35, 35, 35. Masa 140, 160 dan 180. Bermaksud sebenarnya dekat sini, uh, tindak balas dia dah berakhir pada Aa, masa yang ke-140. Ha, sebab dia punya isi padu dah tak berubah dah. Jadi soalan tanya, berapakah kadar tindak balas purata bagi eksperimen ini? So, kadar tindak balas purata kan, kalau pelajar tak ingat dia punya uh, formula, cuba tengok dekat unit dia. Unit dia bagi dah cm padu per saat. Maksudnya, sebenarnya dekat sini dia nak ambil cm padu per dengan saat isi padu per dengan masa tapi yang mana satu ha cuba tengok yang mana satu masa yang mana isi padu yang mana isi padu maksimum adalah pada 35 ha 35 ni bermula pada masa 140 saat jadi kita ambil dekat sini yang bawah tak perlu ambil so cara nak kira dia ha macam tu ambil lah isi padu 35 bahagi dengan masa 140 saat maka dapatlah jawapan 0.25 cm padu per saat. C jawapan dia. Okey, faham eh? Boleh faham eh cara nak kira? Jom kita pergi ke next question. Okey, kalau dia bagi statement macam ni. Ha, relax, nampak macam banyak tapi baca je. Okey, dia kata, kadar tidak balas antara serbuk zinc dan asid hidroklorik cair adalah perlahan. Ha, dia mention kat situ eh. Perlahan. Okey. Jadi ditanya, apakah kaedah yang boleh dilakukan untuk meningkatkan? Ha, dia nak meningkatkan kadar tindak balas tersebut. Jadi, murid jangan tertipu dengan soalan ni tau. Sebenarnya dekat sini, dia nak bermain-main dengan faktor yang kita belajar tadi. Ha, so, faktor apa? Suhu, kepekatan, ia apa ni, tekanan, mangkin dan juga saiz. Jadi, kita tengok dekat semua-semua ni, yang mana satu yang boleh buat kadar tindak balas tu, tinggi. Ha yang mana yang boleh buat masa tindak balas tu cepat. So adakah A meningkatkan suhu asid? Oh suhu tinggi. Alright. Adakah B menambah isi padu? Ada kaitan tak dengan dengan faktor tu? Tak ada dalam faktor. Adakah C menambahkan larutan pun tak ada kaitan? Adakah D gantikan serbuk dengan ketulan? Ini adalah faktor saiz tapi serbuk dengan ketulan siapa yang lagi laju? Ha, serbuklah lagi laju. So, kalau kita ganti dengan ketulan, tindak balas akan jadi semakin perlahan. Jadi, jawapan yang logik dekat sini adalah jawapan A, iaitu meningkatkan suhu. Jom tengok soalan yang seterusnya. Ha, kenal tak benda apa ni? Kenal tak apa ke benda ni? Ha, ini adalah sejenis peti sejuk. Ha, rajah menunjukkan sebuah peralatan elektrik yang digunakan untuk menyimpan makanan. Biasanya makanan kita nak bagi tahan lama kita letak dalam peti sejuk. Sebab apa letak dalam peti sejuk? Sebab kalau ikut bab 1.3.5, suhu yang rendah akan menyebabkan pertumbuhan mikroorganisma uh, uh, terencat. Ha terhenti sekejap, deactivate. Ha macam tu. okay? Uh, jadi kita letak dalam peti sejuk sebab kita nak slow down the process. Okay, So tengok soalan dia. Bagaimanakah peralatan ini membolehkan makanan tahan lebih lama? Kamu dah biasa buat dah benda ni. Ini adalah logik akal sahaja. Okey, adakah kita letak dalam peti sejuk sebab nak tambah oksigen? Ha, adakah kita letak dalam peti sejuk sebab nak bagi karbon dioksida dia semakin tinggi? Adakah kita nak merendahkan suhu supaya mikroorganisma tak aktif? Ha, nampak. Adakah untuk meningkatkan tekanan? So terang-teranglah jawapan dia dekat sini adalah Ha, jawapannya adalah C. Sebab letak dalam peti sejuk, mikroorganisma akan tidak aktif. Okey, jom tengok soalan seterusnya. Okey, ni. Ha, bila tajuk kata tidak balas, dia boleh bagi soalan macam ni tau. Ha, dia bagi soalan graf, kamu kena pandai-pandai baca graf. Sebelum tu, baca dulu soalan dia tanya apa. Rajah menunjukkan graf bagi jumlah isi padu karbon dioksida melawan masa ah dengan asid cair. Okey, jom kita pun tengok. Okey, ada eksperimen P, ada eksperimen Q. Alright. Kalau kamu tengok graf dekat sini, graf eksperimen P dia lebih curam. Graf eksperimen Q dia lebih landai. Okey, dengar baik-baik eh. Ah kita ada lima faktor. Okey, dalam semua faktor tu, kalau faktor tu contoh suhu tinggi, kepekatan tinggi, tekanan tinggi, so dia graf dia akan jadi lebih curam. So nampak? Take note dekat sini, graf P tu dia lebih curam. Ha, maksudnya dia lebih dahsyat lah dia punya faktor dia tu kan. Jom tengok jawapan soalan. Antara berikut yang manakah menerangkan perbezaan antara dua lengkuk bagi eksperimen tersebut. Lengkuk tadi tu. Ha, lengkuk yang cakap eksperimen P tu lebih curam. Okay, betul tak A? Suhu dalam eksperimen P lebih rendah. Kalau suhu lebih rendah, sepatutnya grafnya akan lebih landai untuk P. Jadi salah yang A ni. Ataupun adakah mungkin digunakan dalam eksperimen P tapi tak guna dalam Q? Ha, macam betul. Macam betul sebab mungkin memang untuk mempercepatkan tindak balas. Okey, tengok yang C dulu. Tekanan dalam eksperimen Q lebih tinggi. Dia cakap Q yang lebih tinggi. Kalau Q lebih tinggi, graf Q lah lebih curam. Maksud so, salah. Okey, dan ataupun Saiz bahan tindak balas lebih besar dalam eksperimen P. Kalau eksperimen P saiz dia besar, maka grafnya akan landai sebab saiz besar tindak balas perlahan. So D pun salah, maka obviously jawapannya adalah B. Dia guna mangkin sebab tu tindak balas dia lebih cepat. Seterusnya, ada lagi soalan. Ha ni. Dalam tajuk kata tidak balas, ada dua proses yang kamu kena belajar. Proses heber, proses sentuh. Okey, untuk soalan ni dia tanya tentang proses heber. So, proses heber, nitrogen tambah hidrogen menjadi amonia. Dalam tajuk ni, kamu kena tahu ada tiga condition untuk proses heber. Dari segi suhu, dari segi tekanan dan juga mangkin. Ha, suhu dia berapa? Tengok balik. Suhu untuk proses heber adalah 450 tekanan dia berapa tekanan dia adalah 200 atm okey kemudian makin dia apa mangkin dia adalah serbuk ferum ataupun nama lainnya serbuk besi yang mana satu yang ada kaitan dengan apa yang disebutkan suhu 400 okey salah tengok soalan dia meningkatkan kadar tindak balas salahlah sepatutnya suhu dia 450 tekanan satu bukan tekanannya adalah 200 Mankin sebut ferum. Okey, yang ni macam betul ni. Tengok yang last dulu. Mankin vanadium 5 oksida. Ha, yang ni sebenarnya adalah untuk proses yang satu lagi. Proses sentuh. So, jawapannya adalah C. Okey, jom tengok soalan seterusnya. Ha, cikgu ada bagi satu contoh soalan kertas dua. Ha, ni adalah contoh kertas dua lah macam mana soalan dia ni. Ini kalau tengok kat atas tu di label rajah 3.1 dan 3.2. Bermaksud ini adalah soalan yang ketiga. Ah ha, dia kata kat sini, rajah menunjukkan satu susunan radah bagi eksperimen untuk mengkaji faktor mempengaruhi kadar tindak balas. Tengok betul-betul. Dia cakap dekat sini faktor. Jadi dia tak mention pun faktor apa. Jadi bila dia tak bagi tahu faktor apa, kamu sendiri kena detect faktor apa dalam eksperimen tersebut. Kita pun tengoklah gambar ni. Bahan dia bagi asid ada klorik. Dia bagi ketulan zinc. Dan dia bagi masa dekat sini. Ha, kita tengok masa dia. Okey, masa dekat sini kita tengok. Okey, masa dekat sini adalah 24. Kena pandai baca jam randik. Alright, kita pun tengok gambar seterusnya. Rajah 3.2. Ha, dekat sini dia bagi asid. Dia bagi zinc. Tapi dia ada tambah apa ni? Dia tambah larutan kuprum 2 sulfat. Bila dia tambah benda yang aneh itu, maksudnya dia tambah apa? Benda yang aneh masuk dalam bahan tu. Ha, so kita ingat balik faktor-faktor kita tu. Okey, maksudnya dekat sini bukan kepekatan dia tak ubah, saiz tak ubah, tekanan tak ubah, suhu tak ubah, dia tambah mangkin. So nampak dekat sini dia letak larutan kuprum 2 sulfat, dia letak mangkin dan kita tengok masa dia dekat situ wow dia semakin cepat tadi 24 sekarang 13 okey kita pun tengok apa lagi maklumat dia bagi oh dia bagi jadual ha kita pun tengok jadual kamu tengok eh biasanya dekat jadual yang sebelah kiri adalah pemboleh ubah dimanipulasi yang sebelah kanan adalah pemboleh ubah bergerak balas okey so cuba tengok bahan-bahan dia kalau kita tengok dekat atas tu, ketulan zinc dan asid. Yang bawah pula ketulan zinc, asid dan larutan kuprum 2 sulfat. Dia ada tambah benda yang aneh. Benda aneh itu adalah mangkin. Okey, tengok soalan bawah ni. Dia kata, berdasarkan raja 3.2 nyatakan masa. Okey, tengok betul-betul lah soalan dia. Dia kata raja 3.2. Ha, bukan 3.1 So baca yang 3.2 Tengok masa tadi kita dah tengok dah kan Jadi kita pun tulis dalam jadual tu Masanya adalah 13 minit ha, Biasa dekat sini pelajar semua silap ni ha, Cikgu cakap 3.2 Tapi dia pergi cari rajah lain So yang ni tengok betul-betul rajah ni Make sure baca betul-betul rajah yang mana satu Okay soalan yang seterusnya Kalau dia minta hipotesis kita pun tahu hipotesis ni formulanya dalam tu syarat wajibnya dia kena ada pemboleh ubah dimanipulasi dan juga pemboleh ubah bergerak balas. Okey, kita punya dimanipulasi tadi adalah kehadiran mangkin. Mangkin kita guna mangkin apa? Mangkin larutan kuprem 2 sulfat. Ah, ha, jadi kita pun buatlah kehadiran mangkin kita sebut kita punya pemboleh ubah dimanipulasi meningkatkan kadar tindak balas. Okey, seterusnya soalan C. Ha, soalan tanya nyatakan satu faktor yang diubah. Ha, faktor yang diubah tu apa dia? Eh? Ha, kita selalu dengar apa boleh ubah, boleh ubah, faktor yang diubah. Kita kena tahu sebenarnya soalan kalau dia tanya faktor yang diubah, sebenarnya dia minta pemboleh ubah dimanipulasi. Jadi jawapannya simple. Kehadiran mungkin. Dan seterusnya soalan cara mengawal. Ha macam mana nak jawab cara mengawal? Nak jawab cara mengawal kena mula dengan kata kerja. Lepas tu dalam tu ceritalah macam mana kita nak kawal kita punya pemboleh ubah di manipulasi. Jom tengok contoh jawapan. Macam ni. Ha tengok betul-betul cikgu dah, dah letak warna biru dengan warna merah supaya nak bagi nampak beza. Nampak tak dia mula dengan perkataan menggunakan. So itu adalah kata kerja. Okey, yang kita tengok kita ada set yang yang pertama dan set yang kedua. Set yang pertama menggunakan campuran zinc dan asid serta okey set yang kedua pula menggunakan campuran ketulan zinc, asid dan larutan kuprum 2 sulfat. Ha kita mention dekat sini kita letak dia punya mangkin. Okey, seterusnya ha soalan ni adalah soalan yang terakhirlah. Pada akhir eksperimen ini dapat disimpulkan bahawa kita tengok soalan eh. Kehadiran mungkin akan mempercepatkan kadar tindak balas dengan menggunakan maklumat dalam jadual 3. Tengok betul-betul soalan dia. Dia suruh kita guna maklumat dalam jadual 3. Dalam jadual 3 tadi, dia maklumat yang diberi adalah masa. Masa, masa tindak balas itu. Okey, jadi dia kata bagaimana anda dapat buktikan kesimpulan tersebut adalah tepat. Okey, murid-murid dengar eh. Kalau dia cakap buktikan kesimpulan, kamu kena buat perbandingan dua data. Okey, tengok sini macam mana cara nak jawab dia. Okey, kehadiran monkey mempercepatkan kadar tidak balas. Macam mana kita nak jawab dia? Jom kita tengok macam mana. Okey, so dalam jadual dia ada mention masa yang diambil untuk mengumpulkan 30 cm padu gas. Lepas tu kita sebutlah sebab kita nak cerita pasal monkey. Jadi ayat kita sambung. Bagi kehadiran mangkin ha, lebih cepat iaitu 13 minit. Berbanding tiada mangkin iaitu 24 minit. Nampak tak kita ni mention ni 13 minit compare dengan yang tiada mangkin 24 minit. So ini adalah cara untuk menjawab soalan membuktikan kesimpulan. Okey baik jadi cikgu rasa cikgu dah selesai dah terangkan tentang tajuk kadar tindak balas. Cikgu harap pelajar-pelajar murid-murid semua dapatlah sesuatu daripada video ini. Okey cikgu dah terang secara simple, dah bagi penerangan simple dan dah bagi contoh soalan, bagi bagi contoh-contoh eksperimen. Jadi pelajar cuba gunakan semua maklumat yang cikgu bagi ni untuk memperkukuhkan lagi ha, ilmu, memperkukuhkan lagi tajuk kadar tidak balas ni. Sebenarnya kadar tidak balas ni simple, senang sahaja. Jadi cikgu doakan semua pelajar berjaya menguasai tajuk ini dan mendapat A plus dalam sains SPM. Jadi sekian, terima kasih.